just nak ucapkan selamat maju jaya dan jangan pernah putus asa. Kalau result raya tu teruk, serius push je. Sebab lepas raya tu adalah memang orang kata kickstart lah. Apa-apa start daripada trial and insyaAllah kalau ada rezeki, just do your best and respect your teachers. Hello semua, manakam. Saya pelajar SMK Munshi Abdullah dan telah mencapai keputusan 11A+ dalam SPM. Dan saya ingin memberi tips bagi pelajar SPM tahun ini supaya sentiasa menumpukan perhatian dalam kelas, dan aspek itu ialah sangat penting untuk mendapat keputusan yang cemerlang. Jika anda sentiasa tidak menumpukan perhatian dalam kelas, ianya sangat mustahil untuk mencapai keputusan seperti ini. Dan juga sentiasa membuat latihan tambahan dan juga sentiasa menghabiskan kerja rumah yang cikgu bagi pada masa yang ditetapkan, dan jangan procrastinate. Itu saja.